Ahli Dewan Undangan Negeri Jepak, Datuk Talib Zulpilip meninggal dunia di sebuah pusat perubatan swasta di Kuching petang tadi. Kematian bekas menteri di Jabatan Ketua Menteri Sarawak itu disahkan sumber daripada pejabat Premier Sarawak dan anak beliau. Bagaimanapun, Kerajaan Sarawak belum mengeluarkan kenyataan rasmi berhubung perkara itu. Terdahulu, pengurus Pusat Khidmat ADUN Jepak, Syamsuddin Abdul Razak memberitahu Datuk Talib menghembuskan nafas terakhir sekitar jam 6 petang tadi. Jenazah Allahyarham dibawa ke Kompleks Pusara Islam Samariang sebentar tadi untuk disembahyangkan dan akan dikebumikan 9 malam ini.